Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Petang ini kita digemparkan dengan satu berita. Suapan RM250,000 CEO Koperasi bergelar datuk ditahan SPRM. Ha. Syukurlah sejak akhir-akhir ini negara kita digemparkan dengan penahanan demi penahanan bukan jerung kecil bukan juga jerung besar bukan juga ikan bilis tetapi ikan paus. Ha kalau jerung selama ini kecil kali ini mula sudah SPRM menangkap menahan ikan-ikan paus yang sebesar entahlah besar macam mana. Kita bersyukurlah kerana SPRM sejak Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri dilihat lebih bergerak bebas dan juga mampu melaksanakan transformasi yang luar biasa yang kita harap-harapkan. Di sya'alam hari ini, seorang ketua pegawai eksekutif CEO sebuah koperasi bergelar Datuk ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM kerana menerima suapan lebih 250 ribu. Sumber berkata, suspek disyaki menerima duit kopi berjumlah ratusan ribu itu daripada pemilik syarikat pembekal makanan dan minuman. Bayangkan saudara-saudara, duit kopi saja berjumlah ratusan ribu. Kalau duit mie goreng, agak-agak berapa? <laughs> Kata sumber lelaki berusia lingkungan empat puluhan itu dipercayai ditahan ketika diminta hadir di SPRM Kuala Lumpur pada jam 5 petang Rabu Saudara-saudara sekalian, apa pendapat kamu dengan budaya duit kopi ini? Adakah anda juga pernah mendengar tentang isu duit kopi ini dan adakah pada pendapat anda duit kopi ini benar-benar menghancurkan negara? Pada pendapat saya, tindakan ada duit kopi ini perlulah dihentikan dengan serta-merta suspek telah meminta dan menerima wang suapan dengan menggunakan kad mesin juruwang automatik ATM pemilik syarikat pembekal makanan dan minuman tersebut ia sebagai balasan membantu mendapatkan kerja-kerja pembekalan bagi sebuah agensi penguat kuasa sempena pilihan raya umum ke-15 lalu kata sumber tambah sumber kad ATM tersebut dipercayai telah ditemui dalam keadaan orang kena tuduh OKT dalam kawalan orang kena tuduh OKT selain suspek mengakui mengeluarkan wang beberapa kali menggunakan kad berkenan sementara itu pengarah SPRM Kuala Lumpur Muhammad Fauzi Husin ketika dihubungi mengesahkan penahanan tersebut beliau berkata kes siasat mengikut seksyen di bawah seksyen 16A dalam kurungan A Akta SPRM 2009 saudara-saudara sekalian pendedahan yang um, mengejutkan ini memang uh, perlu kita ketahui sepanjang waktu. Kita ucapkan tahniah kepada SPRM kerana bertindak dengan luar biasa sejak kebelakangan ini. Tanpa pendedahan-pendedahan seperti ini, kita akan menyangka terus bahawa apa yang berlaku di Malaysia sentiasa bersih. Namun demikian, oleh kerana tindakan SPRM juga tindakan kerajaan yang kita ada sekarang ini ianya mula membuat menghasilkan ataupun mendatangkan hasil yang paling besar. Apabila negara kita mula dipercayai, indeks rasuah negara kita mula menjadi baik. dan pastinya para pelabur akan lebih berniat baik untuk terus melabur di Malaysia hari ini suapan RM250.000 CEO keperasi bergelar Datuk ditahan yang menjadi persoalan saya ialah sampai bila CEO-CEO ini jerung-jerung besar ikan-ikan paus ini barulah berhenti melakukan perbuatan suapan tidak cukupkah gaji mereka, tidak cukupkah pendapatan mereka, tidak cukupkah apa yang mereka terima selama ini sehingga sanggup melakukan lagi suapan. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sebelum saya teruskan ulasan yang panas petang ini, saya nak tanya kepada anda. Pada pendapat anda, siapakah yang sebenarnya pembohong, berbohong, licik dan amat licik? Sama ada Mahadir Muhammad ataupun Anwar Ibrahim. Anda boleh tulis dalam ruangan komen kali ini kerana ulasan kali ini dipetik daripada Malaysia Kini berkaitan dengan sifat yang dipanggil pembohong. Ha, pada pendapat anda antara dua peribadi ini, ada antara Mahadir dan juga Anwar Ibrahim, anda boleh tolong tuliskan dalam ruangan komen siapa sebenarnya pembohong dan siapa sebenarnya yang paling licik di dalam dunia politik saudara ada rakan karib saya seorang juga penganalisis politik dan juga pemerhati politik menulis mengatakan bahawa untuk menjadi seorang ahli politikan beliau kata syarat wajib ialah perlulah licik, <guluh> bijaksana dan juga tak pandai malu kata beliau apa pendapat kamu semua? Betulkah kawan saya punya kata-kata itu? Mau jadi ahli politik perlu licik, tak pandai malu dan bijaksana. Anda tur tolong berikan komen. Namun Kenyataan Tun Mahathir Muhammad pada petang ini amat mengejutkan kita. Berani dia menggelar Anwar sebagai pembohong. Gagal kemuka bukti seperti dijanji. Saya tidak setuju. Saya pun tak pasti. Apa yang dikatakan oleh uh, Mahathir ini sebagai Anwar pembohong dan beliau kata gagal kemuka bukti. Tak tahulah apa yang cuba disampaikan oleh Mahathir. Okey, jom kita tengok dulu apa kata-kata Mahathir dalam Malaysia kini ini. Dr Mahathir Mohamad menganggap Perdana Menteri Anwar Ibrahim sebagai seorang pembohong demi kepentingan pribadi dan sejak 25 tahun lalu tidak pernah memberikan bukti kukuh menunjukkan bekas Perdana Menteri itu pernah menyalahgunakan kuasa untuk mengumpul kekayaan. Ha. Dalam sanggahan 60 halaman terhadap penyataan pembelaan Anwar terhadap saman fitnahnya, bekas ahli parlimen Langkawi itu menegaskan bahawa defendant merujuk kepada apa yang dipanggil dokumen sebagai bukti tetapi akan memberi alasan apabila enggan mendedahkan bukti tersebut. Ahli Parlimen veteran berusia 97 tahun itu menegaskan Pembilan Anwar tidak mengandungi sebarang bukti Walaupun pengurusi Pakatan Harapan PH itu pada 7 April lalu Dilaporkan media sebagai berkata dia sedia untuk mengemukakan bukti Untuk menyokong dakwaannya terhadap Planatif Mahathir mendakwa ia bertentangan dengan pendapat Anwar tentang kerajaan menyelamatkan KPB kini dikenali sebagai Pos Logistik Berhad sebuah syarikat yang anak planatif Mirzan adalah pemegang saham majoriti dan pengarah Dividen sendiri sebagai timbalan Perdana Menteri ketika itu Mac 1998 memberitahu media bahawa ia bukan langkah penyelamatan tetapi sekadar keputusan perniagaan Mahathir berkata Anwar yang merupakan sebahagian daripada jemaah menteri pada awal dan pertengahan 1990-an berada di parlimen pada 1997 untuk memberitahu ahli parlimen Lim Buan Eng bahawa penjualan saham kumpulan wang peseraan diperbadankan KWAP dalam MISC Berhad kepada Petronas bukanlah sesuatu tindakan bailout. Bekas orang kuat UMNO itu menegaskan Anwar ketika itu memberitahu Dewan Rakyat Perjanjian tersebut menunjukkan ketelusan pentadbiran ketiga itu yang tidak dipengaruhi oleh mana-mana perniagaan milik keluarga yang meminta bantuan kerajaan. Ini jelas menunjukkan defendant mempunyai ciri-ciri pembohongan. Ini kerana defendant mempunyai pendirian yang berbeza pada 1996 daripada 90-an daripada apa yang dinyatakan dalam pembelaannya hari ini menurut beliau. Begitu juga dengan keenggan defendant sehingga hari ini untuk mengemukakan sebarang bukti untuk menyokong dakwaannya. Ini menunjukkan defendant akan berkata sesuatu dan kemudian mengubah pendiriannya sambil memfitnah asalnya yang memenuhi asalkan yang memenuhi faedah peribadi defendant kata Mahadir lagi. Saudara-saudara sekalian, apabila kita melihat um uh, berita tentang pendedahan ini ianya amat menarik perhatian kita kerana tindakan mahadir menyaman uh, Anwar Ibrahim ini menyebabkan kita melihat banyak perkara yang telah berlaku sejak 25 tahun lalu sehingga kan kita tertarik apalagi yang akan keluar selepas ini apalagi perkara yang akan keluar selepas ini yang pentingnya ialah Adakah anda setuju dengan kata-kata Mahathir ini bahawa Anwar pembohong gagal ke muka bukti seperti dijanji kata Mahathir? Sekian dulu kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat tengah hari, salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton channel Nazilin Unity. Apabila Muhyiddin Yassin menyifatkan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim sebagai tidak boleh diharap, ini satu perkara yang memang agak mengecewakan kita. Kerana apa yang dinyatakan oleh Muhyiddin Yassin itu tidak benar sama sekali. Kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim adalah kerajaan yang amat boleh diharap. Namun demikian, seorang pemimpin daripada uh, Malaysia iaitu Khalid Nordin menyatakan kritikan Muhyiddin itu sebagai tidak tepat. Beliau menyifatkan sebagai uh, kritikan Presiden Bersatu itu adalah sesuatu yang amat amat uh, tidak tepat sama sekali. Naib Presiden AMNO Khalid Nordin membidas Kritikan Presiden Bersatu yang menyifatkan Kerajaan Perpaduan Pimpinan Anwar Ibrahim tidak boleh diharap. Sebenarnya apabila Muhyiddin kata Pimpinan Anwar Ibrahim Kerajaan Perpaduan ini tidak boleh diharap, ia sebenarnya perlu merujuk kepada bagaimana kerajaan yang ada pada beliau sebelum ini. Beliau memahami kenyataan itu dibuat Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN memandangkan PRN akan diadakan di 6 negeri iaitu Selangor, Negeri 90, Pinang, Terengganu, Kedah dan Kelantan kata beliau Menurut Khalid sudah tentu beliau akan menggambarkan semuanya negatif kerana partinya hendak memenangi undi kata Khalid yang juga Ahli Parlimen Kota Tinggi dan Menteri Pengajian Tinggi di bawah Pentadbiran Anwar Ibrahim Kerajaan perpaduan ini baru berkuasa beberapa bulan dan pelbagai pembaharuan yang membabitkan perubahan struktur memerlukan masa katanya lagi. Dalam satu temu bual bersama dengan FMT, Muhyiddin mengkritik pentadbiran Anwar kerana timbul banyak rungutan mengenai cara ekonomi dikendalikan, kenaikan kos sara hidup, kenaikan kadar faedah dan bursa yang tidak bersemangat. Khalid berkata ada banyak perbezaan pentadbiran Anwar dengan Muhyiddin yang mengistiharkan darurat negara pada tahun 2021 untuk membendung wabak COVID-19 dan menggantung parlimen semasa darurat menyebabkannya dikritik hebat pelbagai pihak Ahli Parlimen Bangi, Sheikh Rizan Johan menolak dakwaan Muhyiddin bahawa tiada apa-apa yang berlaku selepas tujuh bulan kerajaan perpaduan memerintah dengan mengatakan bahawa banyak inisiatif telah diperkenalkan. Menurutnya, antara inisiatif meringankan beban rakyat dilaksanakan, termasuk program e-tunai Belia Rahma, dilaksanakan baru-baru ini serta perubahan lain sepertinya jenayah bunuh diri dan memansuhkan hukuman mati mandatori. Beliau menggesa pembangkang supaya berhenti bermain dengan polemik dan mula memainkan peranannya sebagai pembangkang yang bertanggungjawab untuk membina semula negara. Mereka tidak menawarkan sebarang dasar alternatif. Sebaliknya, mereka kebanyakannya menggunakan retorik perkauman dan agama untuk mendapatkan sokongan politik, kata beliau lagi. Cakap-cakap Perikatan Nasional yang berterusan mengenai pertukaran kerajaan yang bermula dari hari pertama sehingga kini juga tidak membantu katanya, saudara-saudara sekalian, sebelum kita kepada ulasan yang seterusnya, laporan yang seterusnya, apa pendapat anda tentang dakwaan muhyiddin yassin bahawa kerajaan pimpinan perdana menteri anwar ibrahim tidak boleh diharap kerana menurut khalid nordin beliau mengatakan bahawa kenyataan yang dibuat muhyiddin itu adalah untuk memancing undi dan selain daripada itu memanglah beliau akan mengatakan perkara yang buruk semata-mata ini tujuannya untuk memenangi undi kata beliau lagi selain daripada itu kerajaan perpaduan ini baru berkuasa beberapa bulan dan pelbagai pembaharuan membabitkan perubahan struktur memerlukan masa Tiada perkara di dunia ini boleh diselesaikan dalam masa hanya sedetik Apalagi kalau ianya berkaitan dengan kemajuan rakyat dan negara Malaysia Saudara-saudara sekalian dibanding dengan kepimpinan Muhyiddin Yassin sebelum ini Ada banyak perbezaan kerana ketika Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri menurut Khalid Nordin apa yang berlaku ialah Muhyiddin mengistiharkan darurat pada tahun 2021 untuk membendung wabak COVID-19 dan selain daripada itu, yang paling menjadi troll, yang paling dikecam kepada Muhyiddin Yassin ialah bukan saja beliau tidak, uh, beliau banyak kali tidak bersedia bersama dengan media, tetapi juga beliau telah menggantung parlimen semasa darurat, mengakibatkan beliau dikritik hebat oleh pelbagai pihak. Selain daripada itu, Ahli Parlimen Bangi juga mengatakan bahawa dakwaan Muhyiddin bahawa tiada apa-apa yang berlaku selepas tujuh bulan adalah sesuatu yang tidak boleh diterima kerana telah banyak inisiatif yang telah dilancarkan oleh kerajaan bagi membantu rakyat Malaysia. Selain itu, beliau menggesa supaya pembangkang berhenti bermain dengan politik Polemik dan mula memainkan peranannya sebagai pembangkang yang bertanggungjawab untuk membina semula negara. Kata ahli perliman tersebut, mereka tidak menawarkan sebarang dasar alternatif. Sebaliknya, mereka kebanyakannya menggunakan retorik perkawaman dan agama untuk mendapatkan sokongan politik. Cakap-cakap perikatan nasional yang berterusan mengenai pertukaran kerajaan yang bermula dari hari pertama sehingga kini juga tidak membantu kata beliau. Jadi adalah lebih baik mereka menawarkan cadangan daripada terus mengamalkan retorik yang tidak bermakna. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazirin Unity Channel. Pagi ini, berita paling malang untuk Muhyiddin Yassin dan Azmin Ali tersebar di selerata dunia apabila dikabarkan bahawa mereka tidak akan menang di Selangor ini berita yang patut anda share supaya memberikan keyakinan kepada semua penyokong dan pengundi yang ada di Selangor untuk tetap mengekalkan kerajaan perpaduan kerajaan pakatan harapan yang ada di Selangor pada waktu ini dilaporkan Amiruddin akan kekal Amiruddin kekal Menteri Besar, PH dan BN dijangka menang selesa di Selangor. Inilah satu berita sedih duka cita untuk Azmin Ali dan Muhyiddin Yassin yang disampaikan pada saat subuh hari ini. Di sebalik kegairahan PN yang bercita-cita besar mahu menawan Selangor pada PRN 12 Ogos ini, Menteri Besar Amiruddin Shah kelihatan kekal ...tenang dan langsung tidak gelabah menghadapinya. Di wajahnya sedikit pun tidak terlihat garis-garis risau atau bimbang. Negeri yang berjaya ditawan PKR sejak 2008 itu... ...akan jatuh ke tangan pihak lawan. Dalam pertemuan selama lebih dua jam dengan beliau bersama beberapa penulis... ...yang turut disertai Dahlan Mansur atau Mamur, penasihat media Selangor... Muhammad Sayuti Omar Sahbudin Embun dan Hayazi Hasim atau Tok Usin Ceroy Amiruddin sentiasa tampak ceria selalu tersenyum dan sesekali ketawa apabila cerita apabila bercerita mengenai keadaan negeri Selangor mendengar beliau bercakap seolah-olah semua data maklumat perkembangan dan nama-nama orang penting di akar umbi di Selangor sudah tersemat erat dalam kepalanya. Dalam pertemuan tersebut, beliau bercerita hampir semua perkara berkaitan Selangor. Politik pembangunan, program untuk rakyat, masa depannya, hubungan dengan istana, Azmin Ali, PRN, calon-calon PH dan macam-macam lagi. Malah, semua calon yang kami tanyakan dijawabnya dengan tenang yakin dan tanpa ragu-ragu Amiruddin turut memberitahu Beliau memantau setiap tiga bulan laporan berkenan kecenderungan pengundi di Selangor Sehubungan itu Beliau penuh yakin PHBN mampu menangi PRN pada 12 Ogos depan ini InsyaAllah kita masih mampu menang dan akan terus mentadbir negeri atau Selangor selepas 12 Ogos ini Bahkan tidak keterlaluan untuk saya sebut bahawa kemenangan 2 per 3 masih relevan untuk dicapai. Kita boleh menang antara 38 atau 39 kerusi dun katanya dengan yakin. Menurut pengurusi Perikatan Nasional Pakatan Nasional PH Selangor itu, yang melegakan ialah kerana tiada isu kemarahan rakyat atau pengundi kerana kerajaan negeri sebagaimana yang menjadi bualan telah berlaku di negeri-negeri tertentu yang lain. Tahap puas hati mereka tambahnya sentiasa memuaskan dan melebihi kadar kemarahan yang jika ada pun hanya rasa marah kecil-kecilan yang timbul sekejap-sekejap di sana sini. Ini kerana kata beliau sepanjang meneraju Islamor keutamanya ialah untuk mewujudkan kestabilan dan memberi kemakmuran kepada rakyat negeri itu dengan kadar KDNK yang meningkat kepada 25.5% pada tahun 2022 daripada 24.8% pada tahun sebelumnya di samping sambutan terhadap program Jelajah Ehsan Rakyat yang diperkenalkannya untuk membantu rakyat mengimbangi kos sara hidup Amiruddin yakin rakyat Selangor secara umumnya tiada masalah dengan kerajaan sedia ada Tambahan lagi bila timbul ura-ura kenaikan tarif air baru-baru ini, tindakan pantas beliau yang menegaskan tiada keputusan di peringkat kerajaan negeri untuk berbuat demikian, ini secara tidak langsung menyerlahkan lagi ciri-ciri pilihan rakyat dalam wajah kepimpinannya. Ditanya tentang dirinya sama ada bertanding atau tidak sekali lagi Amiruddin dengan pantas dan penuh yakin memberikan jawapan saya bertanding. Dengan jawapan tersebut bermakna tiada isu lagi siapa calon menteri besar yang akan dinamakan atau mewakili PHBN selepas ini. Bersama rekod cemerlang sepanjang mentadbir Selangor, negeri stabil dan makmur, ekonomi tumbuh lebih baik, rakyat sentiasa puas hati dan tiada isu-isu yang melibatkan dirinya, parti atau kerajaan mengekalkan lagi Amiruddin adalah langkah awal paling penting, paling tepat sekali. Ia bukan saja mematikan politik dalaman atau perbelahan yang cuba diwujudkan oleh pihak-pihak tertentu. Bahkan pasti menjadikan pengundi tiada keraguan lagi untuk membuat keputusan. Dalam erti kata lain, memberi peluang lagi kepada PHBN sebagai kerajaan negeri selepas 12 Ogos nanti dengan calon menteri besarnya adalah Amiruddin. Ini bermakna, ia bermakna mengekalkan kestabilan, kemakmuran serta jaminan pertumbuhan ekonomi yang lebih baik untuk masa depan Selangor. Itulah dia saudara-saudara setian, -saudara berita ataupun laporan yang paling sedih untuk Azmin Ali dan Muhyiddin di Selangor hari ini. Sila share video ini untuk menggemparkan kawan-kawan anda sekalian. Menggemparkan para pengundi yang ada dalam PRN kali ini. Sekian dulu Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi. Bye bye.